Kesehatan kita ni sesuatu yang sangat mahal dalam kehidupan kita mm -hmm. iaitu dengan menjaga kesehatan. Jadi kesehatan yang baik akan menjamin apapun yang akan kita laksanakan rutin harian kita. Jadi seperti yang kita berikan, jekannya kita bersama yang mulia puan siti munawarah binti wang tarif yang akan sama-sama memberikan penjelasan mengenai dengan tajuk yang kita bincangkan pada hari ini Betul. iaitu pemakanan sehat di bulan Ramadan baik. Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, boleh Untuk pagi ni puan ah mungkin dapat kita serahkan terlebih dahulu ya untuk untuk mengusikan lebih lanjut mengenai tajuk kita ini. Mukadimah daripada puan. Okey, terima kasih ya hmm. pendara penyampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada uh, pendengar di sana, uh, penonton di sana <laughs> lah. Jadi kita ini, seperti yang kita semua maklum esok, kita ni akan bermula untuk berpuasa puasa. di bulan ya. Ramadan. Jadi kita ni yang kita ni faham mengenai dengan puasa ni adalah menahan diri daripada makan dan minum hmm. dan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Jadi kalau kita ni di negara Brunei Darussalam ni, kita ni punya puasa lebih uh, daripada 12 jam, okay? Kadang ada macam sampai 13 jam. Jadi uh, badan kita ni itu akan mengalami satu perubahan yang drastik. Betul. Kalau pada hari biasanya pada hari mestinya uh -huh. pada hariannya. Jadi kalau pagi makan, tengah hari makan, Pada makan, malam makan. Betul. Jadi kalau semasa bulan puasa tu badan kita ni terus mengajut ni orang kita ni uh -huh. untuk uh, kira indak makan ah. Ya. Uh -huh. Jadi kita ni perlu mengetahui teknik sebenarnya pemakanan yang sihat semasa di bulan Ramadan ni supaya Uh, kita ni akan lebih bertenaga yep. uh, supaya kita ni indah kadang komplain oh, sakit parut dogal, ka apa sakit <laughs> kepelamaan lah. tiap badan apa ha. dan sebagainya jadi kita ni perlu mengetahui uh, apakah di antara corak ataupun amalan pemakanan yang sihat dan cara hidup sihat semasa hmm. di bulan ramadhan ini. Ha, nanti kita akan tahu bagaimana pola pemakanan dan sebagainya tapi kan apakah antara kebaikan berpuasa daripada perspektif uh, ini? Okey. Uh, daripada perspektif dan berpuasa ni sebenarnya banyak ia punya uh, kebaikan lah. Ha. Uh -huh. uh, salah satunya adalah ia puasa ni proses detoxification. Uh -huh. Kalau bis kita selalu dengar detox diet lah, detox yes. drink lah kalau orang biasanya uh, air putih campur lemon campur apa nama ini uh, timun jadi detox uh, drink lah. Ha. Tapi sebenarnya Uh, puasa itu adalah satu proses detoxification secara natural. Hmm. Okay? Jadi kalau sekiranya macam kadang ada orang masa ni kadang ada di intingnya macam-macam yeah. trend ada orang detox diet. Detox diet okay? uh, kadang sanggup membali berbagai bermacam jenis makanan hmm. yang kadang mahal-mahal campur cias tiap peti ni. <laughs> Tapi sebenarnya simple saja dan murah dan selamat adalah secara berpuasa. Okay? Hmm. Ya sebenarnya proses detoxification itu yang ia, uh, ia adalah proses di mana badan kita ni mengeluarkan uh, segala toksin yang ada dalam badan. Ha? Sebab so, kita ni uh, pada seharian ini sebenarnya kita ni terdedah kepada pelbagai jenis toksin ha? sama Good. ada daripada udara, ha? daripada makan minum, uh -huh. ha? dan sebagainya. Jadi badan kita ni memerlukan proses detoxification hmm. tu supaya uh, kira ia adalah satu uh, untuk menyembuhkan uh, segala uh, imun sistem kita ni yeah. ya dan juga menyehatkan badan kita ni ya. That's why kadang-kadang uh, selalunya organ yang paling uh, yang penting dalam proses detoxification adalah liver ataupun hati kita ni. Hmm. Okey. Hati kita ni tu ia akan mengeluarkan uh, sejenis hormon Uh, untuk apa nama ini uh, buang segala toksin. Jadi semasa berpuasa ni uh, organ dalaman kita ni in terlampau bekerja keras. Okay, ya. kalau ha. pada kebiasaannya Uh, kalau tani badan kita ni setiap kali mengambil makanan organ dalam kita ni perut, hati dan sebagainya usus ah uh, ia akan bekerja untuk menghadam makanan. Betul. Okay. Jadi kadang-kadang kita ni tidak tahu apa ada yang di dalam makanan itu mungkin mm -hmm. daripada segi preservatif uh, daripada bahan aditif dan sebagainya yang membahayakan badan. Betul. Jadi hati ini akan bepros akan mengeluarkan uh, kira hormon untuk apa nama ini uh, menindak balas terhadap toksisiti berkenaanlah uh -huh. and by selain daripada tujuh berpuasa ni ia merupakan proses penyembuhan yang selamat yeah. that's why kalau bagi orang yang akan ber, membuat uh, pembedahan uh -huh. doktor menasihatkan untuk berpuasa betul yeah. uh, ya yeah. ia kirakan supaya mencegah daripada komplikasi yang kita ni tak tahu uh -huh. semasa uh, membuat pembedahan itulah right. so jadi secara uh, mnya uh, berpuasa itu adalah satu proses yang sangat baik yang kira uh, ia berfaedah kepada badan kita ni. Aha, itu secara menyeluruhnya lah. Uh, tadi kita ni sudah uh, mengenai dengan Muka limahnya, baik dengan uh, permakanan ini ataupun topik yang kita ni bawakan pada hari ini, kita juga ingin mengetahui apa sebenarnya pola permakanan uh, hmm. untuk persungkaian dan juga sahur uh, di bulan Ramadan ini. Okey, Uh, terima kasih ya uh, penyampai uh, dari segi pola pemakanan ataupun corak pemakanan sihat kita ya. Uh, sebenarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah mengajarkan Salam. kita ni uh, di antara macam mana kita ni boleh bersungkai dan bersahur secara sihat. Uh -huh. Okey. Tetapi before that uh, saya ingin menakar pada anulah uh, pada uh, penonton di sana Salah satu faktor yang paling penting semasa kita ni memilih makanan adalah aspek keselamatan makanan dahulu. Uh -huh. eh. Kita ni perlu memilih makanan yang halal, halal dan bersih. Mm -hmm. uh, saya rasa pada masa ni ramai orang tertunggu-tunggu ni kan ber, apa gerai Ramadan, satu ke, <laughs> ke bufet Ramadan. Uh, kalau bis kita I think saya rasa ramai di antara kita ni sudah menerima forward WhatsApp uh, <laughs> ah, bufet di mana-mana uh, mana. <laughs> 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 Jadi sebelum kita ni melangkah ke restoran atau untuk memilih bufet Ramadan apa dan sebagainya tu kita ni perlu mengetahui tahap kebersihan dan keselamatan mm -hmm. makanan yang di apa nama disediakan oleh restoran berkenaan mm -hmm. Kerana ditakuti kalau kita ni Indah mengambil peduli mengenai dengan keselamatan tu ia akan mengakibatkan seperti aa, keracunan makanan dan sebagainya. Betul. Jadi aa, daripada aspek pemakanan yang sihat sebenarnya kita ni yang paling penting kita ni perlu mengambil makanan secara sederhana. Mm -hmm. Jangan pulang kadang ada orang ya mm -hmm. di siang hari kita ni Dia berpuasa tu lapar jadi dia makan masa bersukut membelas dia. Ya. Eh? Okay. Ya, sebenarnya betul. atu tidak digalakkan ha? kerana ia akan mengakibatkan komplikasi seperti uh, duga lah, atau kadang parut bloated orang kita mm -hmm. ni lepas ketumbukan. Uh, ke, uh, ketumbukan ah. Uh. ha? Uh. <laughs> okay, so uh, atu kalau boleh dielakkan, jangan tani terus kira berapa serapis makan. Ha? Kita betul. ni perlu mengetahui. Uh, makanan yang diambil itu perlu sederhana dan seimbang. Mm -hmm. okay. Dan semasa bersungkai sebenarnya kita ni digalakkan untuk mengambil tiga biji kurma. Okay. Uh -huh. Kenapa kurma itu penting? Ada kenapa tiga biji? Uh -huh. okay? Sebab dalam sehari badan kita ni sudah mengambil uh, apa namanya ni, uh, memerlukan tenaga yang sangat banyak. Jadi uh, dengan adanya tiga biji kurma ini, ia tahap gula, tahap karbohidrat dan tahap tenaga di dalam tiga biji kurma ini adalah kira-kira memadai untuk mentopang uh. uh, energi yang uh, tenaga yang sudah hilang di masa siang hari. Okay. Right? Uh -huh. And then uh, kurma uh, ini ada banyak kebaikannya, mm -hmm. okay? Di antaranya satu, ia mengandungi tahap gula yang bagus, okay? And then uh, mengandungi uh, serat yang tinggi dan juga yang mengandungi mineral uh, yang kirakan uh, sesuai untuk uh, parut kita ni yang sudah lapar untuk jangka masa mm -hmm. yang panjang. So kirakan kalau orang putih panggil appetizer, mm, uh, yeah. pembuka mulut, uh. ah, yeah. okay? Jadi Uh, kalau ada kadang-kadang ada orang yang dia suka makan kurma, okay, jadi di kalau orang tu dah suka makan kurma, digalakkan untuk mengambil buah-buahan kering lain, lah, seperti uh -huh. kismis, kah, ha? ataupun pada masa ni ramai sudah banyak sudah orang berjual rutab kurma fresh, kan? uh -huh. ada yang kira uh, ataupun di antara salah satu uh, jenis buah okay? uh -huh. kurma tu kurma basah tu kurma rutab, so ia sama ia punya kandungannya, atau bilang ah. And then uh, kalau bagi orang yang dah mau dicium mau mau makan kurma, dicium mau makan kismis uh, kita ni digalakkan untuk makan uh, makan buah tapi dahulu. kan. Mm. Okay. And then semasa kita bersungkai dan bersahur kita ni perlu memilih makanan yang berkualiti. Okay. bukannya makanan yang kadangnya orang kita ni makanan yang uh, segera yang sihat. Okey mm. okay. ini berbaloi. kita ni sudah berlapar untuk jangka masa yang panjang jadi kita ni Uh, untuk menghargai Badan kita ni Yang sudah lapar Untuk jaga masa yang panjang itu Kita perlu memilih Makanan yang berkualiti mm -hmm. okay? Makanan yang berkualiti ini Terdiri daripada Makanan yang mengandungi Zat nutrisi Yang mm -hmm. uh, Yang Baiklah Seperti ada mengandungi Karbohidrat yeah. Protein uh, Serat dan sebagainya okey kadang kita ini Selalu terlepas pandang uh, Macam kirakan uh, Makanan itu Kita ambil sembarangan saja, mm -hmm. Especially yeah. kalau di buffet Ramadan. Indah Apa nama ini Dia mahu rugi. Ya. Yeah. Betul. So kita ni sebagai uh, kita ni manusia kita ni perlu mindful ataupun kita ni perlu peka dengan apa makanan yang kita ni ambil semasa bersungkar dan juga bersahur itu ah. Uh -huh. Okey. And then uh, yang paling penting juga uh, semasa selepas bersungkar itu kita ni perlu merehatkan badan. Kadang, -kadang uh -huh. ada orang terus mengambil makanan. Betul. Okay. lepas makan kurma uh, minum air terus dia makan sebab makanan sudah terjamah di atas di atas meja jadi sebenarnya digalakkan untuk merehat merehatkan perut kita terlebih dahulu. Ya. mungkin uh, mungkin dapat puan jelaskan bagaimana kalau uh, mereka yang perlu memakan ubat. Biasanya kalau ubat ini katanya makan uh, selepas uh, makan malam ataupun selepas makan. Ha. Jadi macam mana? Adakah bagi mereka yang berpuasa dan perlu memakan ubat ini selepas yang makan habis ataupun Sebelum. Uh, sebelum, sebelum. Okey. So bagi pesakit-pesakit yang uh, perlu mengambil uh, ubatlah terlebih dahulu. Saya nasihatkan uh, untuk bertanya kepada doktor. Uh -huh. uh, Bis kita terlebih dahulu, macam mana teknik mengambil ubat. Uh. Jadi kadang, uh, tapi kadang secara apa namanya, secara amnya, secara generally, kalau ubat itu kita ni perlukan uh, diambil apa namanya selepas makan. Okay, kita ni perlu. Ya ada dua steps. Boleh jual sama ada dihabiskan dulu makanan. Okay, kita habis sudah makan nasi apa dan sebagainya. Okey, uh, dia baru makan ubat ataupun kita yang jamah dulu dan uh, baru makan ubat. Okay? Uh -huh. Even saya sendiri pun ada mengambil ubat kan jadi kita ni perlu mengetahui uh, ia punya ubat itu adakah sesuai jika dimakan uh, se, apa nama ni untuk makanan jenis makanan yang sedikit ataupun memerlukan makanan yang banyak. Oh. Uh, so yeah. jadi yang paling penting kita ni perlu bertanya kepada doktor uh -huh. ataupun uh, pakar farmasi eh uh, okay. biskitalah and then kadang ada ada orang uh, ada jenis ubat yang perlu diambil uh, selep, sebelum makan sungka, uh, sebelum makan ah mm. so kita mm. ni kalau orang uh, pesakit yang macam tu kita ni perlu mengambil ubat terlebih dahulu, lah, minum air and then makan ubat Rehat skejap sembayang macam mm. tu apa dan sebagainya dan baru makan anu uh, kurma dan sebagainya mm. so yang paling penting we have uh, kita ni perlu bertanya kepada doktor lah uh -huh. ah yeah. uh, because dan, mereka ada pakai yang lebih bersesuaian betul eh? sekali dan yeah. kalau tadi uh, pun ada menyentuh mengenai dengan uh, tahap kebersihan sekiranya ada hmm. bufet dan lain juga sebagainya. Hmm. Jadi bagaimana kita ni untuk mengamalkan permakanan sehat khususnya bila kita ni berada di gerai <laughs> dan ada juga di restoran selain daripada hmm. kebersihan. Jadi bagaimana lagi apa lagi cara yang boleh kita ni praktikkan dan juga Uh, berikan kesedaran hmm, sebenarnya. Kadang-kadang uh -huh. ayam masak, kicap, ada daging masak itu? apa lagi masak, kari. Macam mana kan memilih ni? Dibayar mata. sudah <laughs> <laughs> Jadi macam mana, uh, Puan, untuk kita ni sama-sama menjaga yes. juga kesihatan Dato. Yes. Okey. So saya rasa ramai orang di, di luar sana berpusu-pusu ni menunggu-nunggu ni gerai Ramadan bufet Ramadan because hmm. tahun lepas kan ini dah ada hmm. yeah, now ada kan, jadi kalau kita ni dapat lihat pun banyak sudah gara-gara yang didirikan. Hmm. Ah. Jadi semasa se memang ah, kita ni ah, sebagai rakyat Brunei ke gara Ramadan, ke bufet Ramadan itu memang salah satu budaya. Ini dapat dielakkan tu. Betul. Hmm. Okay? -hmm. Even saya sendiri pun kena ke gara Ramadan. Ini <laughs> ah. menidakkan. Okay. Hmm. Jadi, semasa di gerai Ramadan tu kadang terlampau banyak jenis makanan yang dijual. So kita perlu memilih apa jenis. Semua jenisnya. takkan dipilih. Ni. Uh, semua akan dipilih. Kita mahu rugi. Okay. <laughs> Salah satu tips yang kita perlu uh, ambil adalah kita ni perlu uh, merancang dulu makanan apa yang kita ambil. Hmm. Sama ada di gerai Ramadan ataupun di bufet Ramadan rancang apa jenis makanan dan restoran mana yang akan diagak. Mm -hmm. okay, jangan pulang, uh, maksudnya di sini macam hari ini aku terseliur no, renuk, western. So, we go to western ataupun area uh, hari ini terseliur apa nama ini, uh, macam makanan Indian. So, we can go for Indian. So, atuah, uh, kita perlu rancang. Dari kedua tadi perlu makan, like I said tadi, makan secara seimbang, dan sederhana. Because kadang, -kadang especially di bufet Ramadan, kadang bufet Ramadan tu ia punya harga lebih mahal daripada berbanding jumlah makanan yang kita nak ambil. Mm -hmm. Kalau kita okay. ni secara lias, secara kasar, uh, jumlah makanan yang kita nak ambil tu eh, sebenarnya lebih berkurangan daripada harga yang di, yang diberikan. Ha? Mm -hmm. okay. Mm -hmm. So, atu. And then semasa di Gerai Ramadan di bufet Ramadan kita ni perlu memperbagaikan jenis makanan. Jangan hanya satu jenis saja. Kalau kita lihat uh, nasi sama ayam ayam tu tapi lau uh, sayur lain kita ni ambil. Jadi mm -hmm. okay? so, perlu memperbagaikan supaya meriah memeriahkan lagi makanan kita ni. Itu uh, mm -hmm. di antara tips-tips yang boleh kita ni ambil. Ha. And then dan uh, kalau boleh memilih masakan yang uh, makanan yang masakannya daripada yang lebih sihat. Mm -hmm. Jangan jangan semuanya bergoreng. Adalah campur-campur lah, ada uh, berbakar, ada rabus, Betul. ada steam mm. dan sebagainya. So, at least kita ni in the mm -hmm. kelamuan, okay? and then at the same time kita ni boleh mengurangkan uh, tahap kolesterol kaya, tahap kalori dan dalam makanan, sesebuah makanan itulah. At mm -hmm. least, uh, kan kita uh, selalunya secara amnya uh, memang di bulan puasa ni kita ni akan me, berat badan kita ni akan berkurangan sehingga 4 ke 5 kilogram. So, oh. memang tu. Walaupun kita in the exercise okay uh, kita ni akan mengalami uh, perubahan dari segi berat badan. Okay, So because uh, daripada siang hari kita makan. So hmm. selalunya jumlah kalori yang diambil semasa bulan Ramadan selalunya kadang berkurangan sehingga uh, 1200 tu dalam se kalori, uh, sekali ya. anu sehari itu berbanding pada hari biasalah. Ha ya. so itu. Tapi atu kata, kata kata puan uh, di bulan ramadhan ni ada yang kurang berat badannya. Yang nama kurang itu macam mana tu? <laughs> Okey, bagi yang kurang sebenarnya berat badan ni ia naik turun disebabkan oleh banyak banyak faktor lah. Majority of it because of makanan. ya. Okay, kalau bagi yang in the boleh kurang berat badan semasa bulan Ramadan. Ni selalunya disebabkan ada tap anu ah komplikasi kesihatan Aha. ataupun masa uh, masa bulan Ramadan tu kan lepas Sungkai sampai sampai tu ya makan saja hmm. okey ataupun ya in the inactive because semasa bulan puasa ni pun kena perlu aktif okey supaya kita ni lebih bertenaga semasa di siang hari ya uh, and then mungkin disebabkan oleh pelbagai anu lah uh, hormon dan sebagainya. Ah hmm. uh, hmm. tu dia kadang-kadang rata-rata uh, memang pun turun, okey. Yeah. Cuma ada segelintir saja yang kadang payahlah untuk turun mm. itu Okay. Puan itu Antara pengusian bersama kita ni di pagi ini bagaimana cara untuk kita sentiasa kekal sihat dengan pemakanan sihat se apa, apa apa lagi di bulan Ramadan ini. Ah yeah. uh, mungkin kita serahkan bersama dengan puan untuk sedikit kesimpulan dalam uh, perbincangan kita di segmen kesihatan pada kita yeah. uh, pada pagi ini. Yeah. Okay. Terima, puan. <laughs> terima kasih. Terima kasih So aa uh, saya ingin mengucapkan annullah selamat menyambut bulan Ramadan pada penonton di luar sana dan jadikanlah uh, bulan Ramadan ini sebagai salah satu tu apa nama ini batu, batu loncatan ataupun cora uh, untuk mengubah corak kita ni ya mm. uh, dan digalakkan uh, orang ramai untuk meng, apa namanya mengamalkan corak pemakanan sihat ni secara berpanjangan dan jadikannya uh, jadikan bulan Ramadan ini salah satu asbab untuk kita meneruskannya di masa akan datang dan juga diharapkan uh, agar bulan Ramadan ini kita ni akan dapat uh, selain daripada meningkatkan ibadah kita ni kita ni boleh mengamalkan cara hidup yang sihat eh uh, di bulan Ramadan ya. apa terima kasih Ayat kami ucapkan kepada puan Siti Minawarah binti Awang Tariq itu selaku pegawai pelajaran kesihatan. Terima kasih puan Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat.